Dalam satu riwayat yang tersebutkan daripada Anas bin Malik Ini hadis yang pertama daripada Pak Rambut Rasulullah Hadis ini diriwayatkan daripada Anas bin Malik Seorang sahabat Rasulullah yang rapat dengan Rasulullah Asal yang ini hamba Tapi dianak-angkatkan oleh ya Rasulullah kerana dia ini seorang Budak uh, ataupun seorang sahabat yang lama hidup bersama dengan Rasulullah Rasulullah berhijah dan ke Madinah Terus Anas bin Malik ini menjadi hamba Rasulullah ataupun menjadi budak Rasulullah dan dia bersama dengan Rasulullah selama 10 tahun macam-macam kata yang dilihat pada pada Rasulullah jadi hadis ini datang daripada Anas bin Malik dia kata kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila nisfi udunai nah, ya dikatakan di situ adalah rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mencapai pertengahan kedua telinganya. Nah, ya, tentang ini maksudnya kalau kita lihat rambut Rasulullah yang pertama sekali tapi di situ tuan -tuan, kita kita boleh Orang Arab dan orang lain mempunyai adat yang berbeza ya, Sebab tu kalau kita tengok dalam Menentukan hukum fake itu di Adat dan uruf itu Adat dan uruf itu boleh dijadikan sebab untuk menjatuhkan hukum ya, Contoh tuan -tuan, kenapa kita boleh kata begitu Contohnya kita dalam orang Melayu ada orang Melayu Jalan depan orang tua Kena tunduk Jalan depan orang tua Kena tunduk kalau tak jenuh tuan-tuan Puan hajar tu lah Jadi, berarti, Kita kata bahasa kita ya? Tapi orang Arab tuan dari Lalu tu orang tua Kalau tak kisah dia lalu pergi, pergi gitu je Kalau nak pergi semangat rumah tuan-tuan ni Contohnya dia nak pergi bahasa depan ni Tak ada sembarang, lah sebarang orang ya? Maksudnya orang Arab lah Golongan-golongan tertentu lah Bagi mereka ada mereka ni tak apa Mereka nak pergi depan Mereka pegang kepada dua. Tolak tu pergi ke depan Orang kita Wah, ayat-ayat bapak aku, juga-juga macam kan? Ya? ya? Tapi nak cakapnya, ada berbeza-beza. Ya? Jadi, bila mana kita melihat kepada Rasulullah, ya? Rasulullah ini, dari sisi pakaiannya, bagaimana ia jadi memakai serpah. Kalau kita melihat satu beda dari dua Rasulullah yang lain, kita baca dalam hadis berikutnya, ya? Lepas cukup kita macam nama sepenuhnya, bagaimana nama Rasulullah itu. Nanti kita sambungkan. Ya lagi sekali rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana sya'ru Rasulillah ila nisfi udunai. Adalah rambut Rasulullah itu sampai kepada pertengahan daun telinga. Masa kalau ni daun telinga dah cuping telinga kita. Rambutnya yang pada sebelah kanan atau sebelah kiri ini mencapai kepada setengah rambut eh, setengah rambut cupit telinga. Menutupi setengah rambut cuping telinga. Itu Rasulullah yang pertama. Kemudian daripada Aisyah satu hadis daripada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha dia berkata kuntu ightasimu ha gitu kan ya romantik yang <tumwing> semua <at> kuntu ightasimu ana wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in waahid wa kana lahu sha'rul faqa al juma' wa duna al waqah wa duna al waqah dia katakan dari situ aku dan rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandi dari tempat yang sama. Ha, ya. Rasulullah ya. mandi bersama Aisyah, ya, dari tempat yang sama, Aisyah jeruskan Rasulullah, Rasulullah teruskan Aisyah. Ha, mandi sama-sama. Sebab tu dah tuan laki bini mandi sama-sama sunnah kan. Ha, ya. Tapi kadang-kadang ya, suami ajak isteri, nah, mandi sama, wih tak mau ni, dah tegur lah. Sunnah sebenarnya. Yang merapatkan hubungan. Ya. Cuma masalah kita orang Melayu ni terbiasa kadang-kadang mandi tak pakai baju Mandi bogeh, nah, tu janganlah macam tu ya, Mandi tu bukan janganlah macam kerana bulat pula Mandi pakailah kain ha, ya. Kalau mandi tak pakai kain, so mesti lagi tak nah, jadinya kan ha, ya. Jadi elok pakai kain ya. Kembali dan sebagainya lah Jadi maksudnya, ini sunnah kalau tadi saya cerita kat sini Jangan masuk kita berikan mandi sama itu satu benda yang Uh, yang yang aku kata satu benda yang kita katakan luar biasa tidak Rasulullah lakukan tapi dengan adab-adabnya itu saya nak tekankan dengan adab-adabnya Rasulullah sendiri tak pernah melihat kemaluan isteri isteri dia sendiri tak pernah melihat kemaluan Rasulullah jadi kita nak cerita sini jaga adab-adab mandi biar dia berkembang dan sebagainya hatta kita sendiri pun sekali tuan-tuan yang eh, kita mandi setidak beli air kena pakai kena pakai baju dan kalau itu kita pakai kain kita kata menutup kemaluan dan sebagainya jangan lepas macam itu sekarang ni pula bilik dengan bilik air pun satu pula kan kalau dulu lain dengan rumah rumah, rumah dulu bilik air keluar rumah sekarang ni bilik air dalam bilik ya? buka baju dalam bilik masuk rumah itu anak-anak kita satu je tu kan buka kain bulat kain tu tak lipat lagi pun dalam masuk dalam bilik itu jadi biasa jadi kita kena ajar tentang adab pada Jadi apa saya nak tekankan sini Apa yang Rasulullah buat Bukannya menyalahi eh, Bukannya benda yang apa yang kita gambarkan Kerana setengah-setengah daripada masyarakat kita ni Mandi dalam keadaan tak ber, apa itu, tak berbaik tak, tak, tak berapa, tak berkaya Tak menutup Allah Tak menutup Allah Tak boleh, tapi maksudnya Pada tidak, tutup kemaluan eh, jangan lepaskan begitu saja Jadi Adabnya, mandi bersama lelaki dan bini eh, laki dan isteri ini Kenalah tutup ya, mana yang perlu ditutup ya. kemudian kita tekan lagi <tuh> dalam hal ini tanya, tuan, ya. aku dan Rasulullah mandi dari tempat yang, sama beliau memiliki rambut yang panjang ini poin dalam hadis tersebut bila mandi tuan, -tuan eh, biasa kalau Rasulullah berjalan di luar Rasulullah akan pakai serpani dan eh, dalam menurut serpani pula bermacam-macam bermacam-macam dia punya sanatnya eh, kalau kita tengok sekalian Yaman, tingkat, tuan-tuan, ya, besar, tingkat 6, tingkat lima nah, kalau saya, saya biasa guna tingkat tiga ya, segi tiga, segi tiga ya, jadi itu terpulang pada sanat masing-masing ya, jadi ini di antara sunnah-sunnah yang kita lihat daripada sanat yang datang lah. ya, jadi apa kita nak ceritakan Rasulullah, bila mana keluar Rasulullah pakai sebat, tutup kepalanya jadi tak nampak rambut sebenar jadi Aisyah menceritakan rambut Rasulullah ini ketika mandi maksudnya ketika Rasulullah lepaskan rambutnya bagaimana dia kata Rambut Rasulullah ini panjangnya sampai di atas bahu dan di bawah daun telinga. Yang maksudnya kalau di belakang ini rambut Rasulullah panjang sampai ke bahu, Sampai ke bahu dan di punya yang sudah tepi kanan dan kiri Sampai menutupi daun telinga. Maksudnya lepas dari separuh telinga. Dan kalau kita nak tengok tuan-tuan, bila mana Rasulullah pakai serban ini saya nak katakan Ada setengah-setengah anak -setengah, kulit itu Belur rambut sampai ke bahu, kenapa? Sudah Rasulullah Ya tuan-tuan ya, -tuan, kita tengok Rasulullah pakai rambut panjang macam mana tuan-tuan. Yang pertama, Rasulullah bila mana nak pakai serban, dia buat pocah kecil ke dalam sebelah dalam. Ya, nak bagi, bagi belakang kemas. Rasulullah jaga betul-betul rambut dia. Ha, bukannya setengah seperti mana masyarakat muda kita, yang memula rambut yang panjang kerana apa, dia merasakan apa, macu dan sebagainya kan. Padahal, lebih kepada tak daripada perempuan. Hampir semua apa, sama kepada perempuan. Ini haram. Ya, jadi yang dikatakan kalau Rasulullah itu rambutnya hampir kepada bahu. Dan cara Rasulullah memakai serban itu mengemaskan lagi rambut. Ya, jadi masuk kita tengok betul bagaimana cara Rasulullah memakai uh, membela rambut tersebut. Dalam satu riwayat yang lain, Al-Qur'an bin Azim mengemukakan sebagai berikut. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marfu'an. Ya, wa'idama bainal mankibain Wa kahat jumduh tdrib shamadau Nih jika tajalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang yang berbadan sedang. Semua badan Rasulullah, semua tubuh Rasulullah kalau melihat orang-orang Quraisy, tubuhnya sedang, tingginya sedang, seding yang besarnya pun sedang. Kalau bensasnya orang Quraisy itu yang paling santun, ini macam botol. Ada sesi berani macam tu. Ada. Jadi pada dia Masya Allah sendiri dia hmm, besar ya, Ini keturunan Quraish Keturunan Quraish mempunyai badan yang besar-besar Kepala -besar. yang besar ya, ha, Jadi Rasulullah kalau mengikut pada ukuran orang Quraish Badan yang tubuh dia sedar Dia tak besar sangat, tak kecil sangat Tapi kalau nak badan yang mengayu Mengayu bedek yang lain Rasulullah tinggi lah ya, nah, maksudnya itu ukuran kepada orang Quraish bila dikatakan lagi Bu'aidama bainal mankibayit Kedua bahunya bidang. Ya, kedua bahunya bidang. Rasulullah mempunyai bahu yang sangat luas. Ya, ya, ini menunjukkan ya, kalau kita tengok pada tangan sendiri Rasulullah berdua, tangan Rasulullah mempunyai kebalan, ya, mempunyai tapak tangannya kebal. Sebab itu kalau kita tengok Rasulullah pegang pedang mantap ya, mantap. Ya, dan kalau diperkerak pada jalan Allah, pada jalan dengan pertangan itu, memang kalau musuh tengok dia pegang pedang dia takut. Kalau musuh dia takut, dicampakkan gunungan, dia takutkan oleh Allah Taala ke atas kaki Kemudian tu dia punya tumitnya tentanya, dia kakinya juga punya kakinya tebal. Kalau baby bersifat stabil, tapi tumitnya tipis, nah, tumitnya kecil, panjang. Pada tumitnya kurang dagingnya.